5.25%. Oh, itu tinggi tu. Okey lah, anda akan cakap, oh tapi saya melabur dalam saham, dapat 20%. Ya, 20% yang negatifnya dapat tak? Kan? Jangan cakap yang untung. Ya. Saya tahulah, saya dah pernah mengalami. Orang cakap, oh 20%, ya. Negatif 18%. Yang negatif 5% semalam, tak cerita. So, dia safe. Okay, amanah saham Bumi Putra. This topic, alhamdulillah sekarang ni saya rasa dengan ramai orang ataupun influencer, financial influencer bercakap tentang topik ASB ni, saya nampak dan pihak ASNB sendiri pun sangat-sangat aktif mempromosikan ASB ni, bukan saja di dalam social media, di platform-platform online. Okay, ASB ni kalau saya nak bagi perumpamaan mudahnya, ASB ni adalah salah satu contoh ataupun salah satu bentuk unit trust. Okay, unit trust. So, kalau nak faham ASB ni, kena tahu unit trust tu apa. So, unit trust ni apa? Ataupun unit amanah. So, unit trust ini adalah satu bentuk dana yang pelabur-pelabur boleh kumpul duit mereka. So, let's say A letak 1000, B letak 1000, C letak 1000. So, dia kumpul. And then, dana itu berkembang jadi 1 juta. 1 juta ringgit Malaysia. Kemudian, 1 juta ringgit Malaysia ini akan diuruskan oleh seorang pengurus dana. Nama pun pengurus dana. So, mereka yang akan memilih ke mana duit ini nak dilaburkan. Sama ada nak dilaburkan ke dalam pasaran saham, ataupun money market fund, ataupun letak dekat dalam bond. Okay, ataupun melabur dalam hartanah mana-mana. Oh, in fact, ataupun nak dilaburkan di luar negara misalnya. So, pengurus dana ni, tugas mereka adalah untuk mengkaji tempat-tempat yang berpotensi dan laburkan duit tersebut dengan harapan mereka dapat keuntungan. Dan daripada keuntungan ini, mereka akan pulangkan kembali kepada pelabur. So, dan mereka pulangkan ada dua cara. Okay, cara yang pertama adalah melalui pengagihan pendapatan ataupun dalam bahasa layman term, dividen lah. Okay, dividen. Senang. Dapat dividen, invest duit, dapat dividen setiap tahun ataupun setiap bulan dan sebagainya. Salah satu lagi cara, apabila harga, kan, macam unit trust ni bila kita beli, dia ada harga dia. Let's say harga RM1. So, kenaikan harga itu pun boleh memberi keuntungan berbentuk kenaikan modal. Capital appreciation. So, ada dua. So, berbalik kepada topik ASB. So, ASB ni sama. Konsepnya sama. Dia memang unit trust. Tetapi bezanya, satu unit ASB bersamaan dengan RM1. So, dia berkadar tetap. So, maksudnya bila anda beli ASB, satu unit bersamaan dengan RM1. Okay? Dia takkan berubah. Tapi macam mana nak untung? Untung ni dari segi pengagihan pendapatan ataupun dividen yang diumumkan setiap tahun lah, kan? Setiap akhir tahun dan ASNB akan mengumumkan dividen. So, baru-baru ini pun berapa, kan? So, 5.25% anda dapat. So, misalnya kalau anda labur RM10,000 dan anda dapat 5.25%, 5.25 kalikan dengan RM10,000, anda akan dapat RM525. Okay? So, RM525 dapat. So, itu ASB. So, ASB ni sesuai untuk pelaburan untuk siapa? Okay? Kalau anda tanya saya, pendapat peribadi saya, ASB ni sesuai untuk semua. Kalau anda ni Bumi Putra, sebab nama pun Amanah Saham Bumi Putra, bagi saya, anda memang disarankan untuk buka akaun ASB dan mula simpan duit anda kat situ. Berbanding dengan letak dekat dalam bank saja. Kenapa? Bila anda letak dekat dalam bank, bank tak memberi apa-apa keuntungan kepada anda. Kalau ada pun terlalu sedikit, 0.1%. Rugi. Okay, sebab saya ada juga one of my staff. Apabila tengok video yang saya bercakap tentang ASB ni, barulah dapat kesedaran di usia like 25-26 tahun macam tu, baru dapat kesedaran, eh, ruginya letak duit berkepuk-kepuk ni dalam bank. Baik, pindahkan masuk dalam ASB. Kan, takkan kita nak kerja penat-penat, kumpul duit sorang-sorang, kan? Susah. Baik, kita leverage. So, bagi saya, kalau anda ni dah memang Bumi Putra, buka ASB. Senang. And anda boleh mulakan, tak silap saya, serendah like RM10. In fact, itu nak buka account. Kemudian, kalau anda nak buat auto debit, anda boleh buat auto debit RM30 setiap bulan. Come on. Semua orang ada RM30 setiap bulan, betul? So, nak tak nak sahaja. Yang kedua, orang yang nak membina simpanan dengan kadar yang cepat. Sebab bila anda letak dekat dalam ASB, dia bukan bank. So, bila dia bukan bank, maksudnya anda susah nak keluarkan. Anda tak boleh nak pergi 7-Eleven ke, pergi kedai-kedai, mana-mana groceries, kan? Kedai-kedai runcit, nak beli barang, anda bayar pakai duit dalam ASB. Tak boleh. Anda kena withdraw, ada prosesnya, ada tempoh yang anda kena tunggu.
So, anda dapat selamatkan duit anda. So, anda boleh bina simpanan anda dengan kadar yang cepat. Dan yang ketiga, ASB ni saya nampak dia merupakan salah satu bentuk pelaburan dan simpanan pada masa yang sama. Saya panggil it's a hybrid saving investment. Kenapa saya cakap hybrid? Sebab dia simpan, keselamatan anda simpan duit dalam ASB ni, dia sebab selamat dia tu sebab government, kerajaan Malaysia jamin duit kita. So, dia macam umpama bank lah. So, dia jamin. Dapat jaminan daripada kerajaan Malaysia. Yang kedua, walaupun dia dapat jaminan macam bank, tetapi dia dapat return pula, not bad. 5.25%. Oh, itu tinggi tu. Okey lah, anda akan cakap, oh, tapi saya melabur dalam saham, dapat 20%. Ya, 20% yang negatifnya, dapat tak? Eh, jangan cakap yang untung lah. Saya tahulah, saya dah pernah mengalami. Orang cakap, oh, 20%, ya, negatif 18%. Yang negatif 5% semalam, tak cerita. So, dia safe. Dia simpanan dia kita dia terjamin, untung kita pun not bad. So, it's good kalau anda boleh buka ASB. Macam saya sendiri, anak-anak saya semua buka. Lahir-lahir, terus buka.